Pan rote sare. Ya. Pan. Ra. Ya nyukin. Nuti lama pan rote. Baba na mama. Baba banda wa soba tena. O kovela. Mm. Mwadembo uwe ta wanda za kitiwa kana. Mm. Ani la. Ina lu. Kula nduta. Wala. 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 Kau mau demo kena? Hmm. Wendy ke mangkuk ni apa? Mangkuk. Kau nak apa? Kau mau tahu ini aku buat cuma. Kau nak buat kongkana mana? Tidak kini tu ciri udah. Kau cintamu. Kau nak kau tahu Wendy? Kau Wendy. Wendy mungkin bangun. Kau kau tu aje kan? Kau ni punya kau lagi. Kau ni kita sama. Kau ikut sama si dia mana? Nanti lo. Nanti dia yang kita tahu. Ah, udah dah. Do. Thank you.